Cara bolan si bocah patualan buat kakinya seperti kaki kijang hap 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 dua lompat maju menarikan sembunyi sama di lalang hujan dan panas bukanlah halangan laut penuh hutan tempat bermainnya gajah lembah-lembah belum jadi temannya bebas seperti anak panah lepas berpetualang tak terbatas hap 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 terbanglah kau bola larilah kau bola bersenanglah kau Akibatnya bocah-bocah petualang. Tangan dia je kau nak. Aduh, pegang kau dari tangan dia kan. siapa? Ayah. Lain tak? Tapi kami awak. Ada ni. Ada lain ni. Apa dah tu? Kadang dah boleh. Gaduh ni. Gaduh gaduh ni ada lagi tu. Boleh masuk yo. Dah bawa di baru. Ada buang lah. Batu kecak ketinggang oleh ini. Coba dia bawa ni. Minyak dah bawa.
sao anh ơi. Bukan akan kembali ke kiri. Bukan akan kembali ke kanan. Được. Đấy. Tutup apa ya? Jadi cik belanja udah pulau cik dasar mata sintir cik. Tahu jadi. Mata sintir ambil sintir lampu rumah. Ini palau aja kan. Awalnya nila guan itu masuk ke karung gue. Terus buka karung. Nah, mana nila udah kami. Ada mau itu. Berapa tadi? Mau begini ini. No. Ini putih-putih tu, tak kira aja lah putih-putih. Kau putih tu. Kau baca orang masuk dalam kulkas. Okey, buat dalam kulkas. Kai, bạn đéo cái đây. Cái nọ nó cũng như vậy ơi. Nó có mất rồi, nó có lỗi. Lần là mất sầm vậy. Tao quen, tao gần. Guan dan nila ini kelawet sini lagi. Ini dah antuk mati dah tu. Ayu ni tahu, ayu. Oh. Yang jerah. Tapi keginya tadi yang masuk. Oh. Tak warna ungu. Busuk. Mati. Ini sudah banyak tempat kantor. Kalau gitulah nih ya, guan udah busuk. Berapa lagi? Berapa lagi? Dok. Kamu tak ikut kan problem. Ini nak mai lapor aja. Taruh lum sintir nih. Dah tak celana kering lah. Baju aduh. Dah, cik kan baju gue ngambil sintir gitu. Tapi terus sampai tak sulit jalan motor. Kecil itu pasar belum. Masuk. Digabung terus nih. Ya, secepat itu nggak perlu masuk lagi. Awalnya ngambil itu. Gua juga orang wae mersiarnya tadi. Mana wadah aku nggak tahu.